Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe, dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Pendakwaan hari ini memfailkan rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi membebaskan bekas Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi daripada 40 pertuduhan menerima rasuah membabitkan sistem visa luar negara VLN. Peguam Negara Tan Sri Idrus Harun ketika dihubungi melalui WhatsApp mengesahkan perkara itu. Ya, pendakwaan sudah memfailkan rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi dalam kes Ahmad Zahid Hamidi petang tadi. Katanya, pada 23 September lalu, Hakim Datuk Muhammad Yazid Mustafa membebaskan Ahmad Zahid Hamidi, 69 tahun, yang juga Presiden UMNO selepas mendapati pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie terhadap beliau. Dalam penghakimannya, Muhammad Yazid berkata, tiga saksi utama pendakwaan tidak boleh dipercayai. Beliau juga berkata mereka memberi keterangan bahwa wang dimasukkan ke dalam sampul berwarna coklat pada setiap kali penghantaran, namun pendakwaan tidak mengemukakan sebarang sampul sebagai bukti. Tiada bukti dikemukakan untuk menunjukkan saiz sampul yang digunakan. Saya tidak boleh bayangkan sampul surat apa dan saiznya yang boleh memuatkan wang tunai sebanyak 600 ribu Singapura dolar bersamaan kira-kira RM 1.6 juta pada masa yang material, katanya. Ahmad Zahid didakwa atas 33 pertuduhan menerima rasuah berjumlah 13.56 juta Singapura dolar daripada Ultra Kirana Sdn Bhd UKSB untuk dirinya sebagai Menteri Dalam Negeri bagi melanjutkan kontrak syarikat itu sebagai pengendali perkhidmatan pusat sehenti OSC di China dan sistem VLN serta mengekalkan perjanjian kontraknya dengan Kementerian Dalam Negeri KDN bagi pembekalan sistem bersepadu VLN. Bagi 7 pertuduhan lagi, Ahli Parlimen Bagan Datuk itu didakwa memperoleh untuk dirinya wang tunai 1.15 juta Singapura dolar, RM 3.125 juta, 15.000 Swiss francs dan 15.000 US dollar daripada syarikat sama yang diketahui mempunyai kaitan dengan tugas rasmi beliau. Beliau didakwa melakukan kesemua kesalahan di Sri Satria, Persin 16, Putrajaya serta Country Heights Kajang antara Oktober 2014 dan Mac 2018.